Kemewahan membuatkan Mikhail alpa. Nak banyak duit, hidup mewah macam saya. Ini realiti. Dan biarpun diuji, keegoan beliau mengatasi segalanya. Kau nak jadi isteri dia ke? Aku tanya kau. Julia sanggup korbankan diri Julia daripada Abang Musnah ke hidup Aris. Aku nak mati ni, kau tahu tak? Realiti Ramadan Mike, Cerekarama Sabtu ini, 9 malam. Salam Ramadan, setulus ikhlas daripada TV3.